Salam, saya Iskandar daripada tanamseri.com Hari ini kita akan bercerita tentang tanah Kita mulakan dengan tanah kerana tanah adalah komponen yang penting untuk aktiviti berkebun Tanah adalah tempat pokok tumbuh dan ia memegang akar Tanah membekalkan udara, air dan nutrien kepada tumbuhan dan tanah mempunyai keupayaan untuk menyerap udara. Tanah mempunyai berbagai rupa bergantung kepada kandungan zarah-zarah tanah yang ada di dalamnya. Kebiasaannya warna tanah dipengaruhi oleh jumlah ataupun kandungan bahan organik yang ada di dalamnya. Lebih banyak bahan organik, lebih hitam warna tanah. Akar adalah bahagian tanaman yang amat penting. Walaupun ia tidak kelihatan, ia memainkan peranan yang penting kerana ia menyerap nutrien yang ada di dalam tanah. Akar adalah asas kepada tumbuhan. Akar menyerap air dan nutrien yang ada di dalam tanah. Sebagaimana benda hidup yang lain, akar memerlukan udara iaitu oksigen. Bila kita lihat pada tanaman kita, biasanya kita hanya lihat di bahagian atas yang tedah iaitu daun dan batang. Sebenarnya bahagian yang lebih banyak menggunakan ruang dan lebih penting ialah bahagian akar. Jadi kalau kita perhatikan kalau saya cabut lobak ni diperhatikan bahagian akar nampak sedikit aja. Ini kerana bahagian akar sebenarnya telah terputus ketika saya tarik. Jadi ruang yang digunakan oleh akar sebenarnya jauh lebih luas. Cuba perhatikan ni. Bila saya tarik je batu ni, cuba perhatikan akar yang berselirat yang ada di dalam tanah. Hujung akar yang tumbuh akan bergerak di dalam tanah melalui tanah atau medium semayan mengikut laluan yang paling mudah atau yang paling kurang rintangannya. Akar mampu menembusi rekahan di dalam tanah sehalus diameter 0.2mm iaitu sehalus garisan pensil. Tanah yang mampat atau padat akan menghalang pergerakan pertumbuhan akar. Apabila akar dapat menembusi rentangan di dalam tanah, ia akan mula menebal dan membuka laluan di dalam tanah. Oleh kerana akar memerlukan lebih tenaga untuk menembusi tanah yang mampat, pertumbuhan tanaman biasanya akan terbantut sedikit kerana tenaga ditumpukan kepada pertumbuhan akar. Pergerakan akar yang terhad akan menghadkan kadar penyerapan nutrien serta bahan lain yang diperlukan oleh tumbuhan. Jadi kita perlu ingat bahawa pertumbuhan akar memerlukan banyak tenaga. Dan tenaga ini jika digunakan untuk akar akan menyebabkan pokok lambat tumbuh kerana tenaga ditumpukan pada akar bukan pada pertumbuhan daun dan batang. Apabila ini berlaku, anda perlu lakukan sesuatu untuk kurangkan rintangan di dalam tanah untuk pastikan tanaman mendapat bekalan udara, air dan nutrien yang cukup akibat daripada pertumbuhan akar yang terhad. Akar juga membentuk asas sokongan terhadap tumbuhan. Ia bertindak sebagai tapak kepada tanaman supaya tanaman tidak mudah tumbang. Tumbuhan, terutamanya pohon yang rimbun, mudah cabut atau tumbang jika akarnya tidak kukuh dan berada dalam tanah yang longgar. Misalnya tanah yang mengandungi air yang banyak atau tanah yang akarnya tidak dapat tumbuh jauh yang mengakibatkan akar tumbuh dengan cetek. Pokok akan terancam apabila berlaku angin kencang atau digoyang. Pokok hanya akan kukuh apabila akarnya tumbuh jauh di dalam tanah. Biasanya tanaman yang baru dialih mudah tumbang apabila ditiup angin. Pokok yang mudah bergoyang juga menyebabkan akarnya putus dan ini akan menyebabkan keupayaan menyerap bahan keperluan terhad. Selain daripada membekalkan keperluan tanaman, tanah juga berfungsi sebagai pengukuh ataupun asas kepada pokok. Sekiranya struktur tanah kurang elok, pokok mudah tumbang. Jika tanah elok strukturnya, tanaman yang kita tanam juga akan menjadi subur dan kukuh. Jadi Sebelum kita mula menanam, kita elok kerjakan dulu tanah, baiki strukturnya dulu supaya ia serasi. Untuk tumbuh dan menyerap air serta nutrien, akar mesti mendapat bekalan tenaga yang cukup secara berterusan. Ini hanyalah mungkin apabila akar menerima bekalan oksigen yang cukup kerana oksigen diperlukan dalam proses respirasi, iaitu proses pernafasan. Oleh sebab itu, ruang di dalam tanah mesti mengandungi udara mesti ada pertukaran udara yang elok di antara ruang di dalam tanah dan udara di luar tanah, iaitu udara daripada atmosfera. Ini hanyalah mungkin apabila akar menerima bekalan oksigen cukup kerana oksigen diperlukan di dalam proses respirasi, iaitu proses pernafasan. Jadi aktiviti akar sebenarnya memerlukan tenaga. Jadi untuk akar mendapat tenaga, ia perlu bernafas. Dan untuk bernafas, ia perlukan oksigen. Jadi akar mesti mendapat oksigen untuk berfungsi dengan elok. Apabila struktur tanah elok, iaitu yang ia mempunyai udara, air dan nutrien yang cukup, tanaman akan tumbuh dengan subur. Ha, lihatlah tanaman ini. Struktur tanahnya telah dibaiki. Kita yang berkebun perlu baik pulih struktur tanah supaya tanah mampu bernafas. Gas kekurangan oksigen dan terkumpulnya karbon dioksida di dalam ruang udara di sekeliling akar akan membantutkan aktiviti akar. Ia juga akan menyebabkan bakteria anaerobik, iaitu bakteria yang hidup tanpa oksigen, membiak dengan lebih cepat. Ia akan menghasilkan toksik yang akan membunuh akar yang akibatnya menyebabkan pokok mati. Sebab itulah tanaman akan mati jika tanah menakung air melebihi 2 hari. Jadi kita perlu pastikan tanah mengandungi cukup oksigen dan ia dapat melepaskan karbon dioksida yang terkumpul dalamnya keluar. Jadi tanah itu sendiri perlu ada keupayaan untuk bernafas kalau kata dalam bahasa biasa iaitu mengandungi oksigen dan membebaskan karbon dioksida supaya ia dapat menghalang pembentukan toksik di dalam tanah. Video lengkap tentang tanah akan dibuat naik ke dalam grup menanam secara organik di rumah. Untuk menyertai grup berkebun secara organik di rumah, anda perlu dapatkan e-book dengan judul yang sama daripada kami. Harga e-book hanya RM50 untuk salinan pribadi format PDF. Sila WhatsApp 017 500 9364 untuk buat pesanan e-book. Terima kasih kerana luangkan masa untuk menonton video ini.